Okey. Okey, apa yang kita ada hari ni lah. Kita nak buat unboxing RGT Rock Hammer. Jadi kita tak ada pilihan lah. Kita kena cari yang macam crawler. Ni boleh main kat rumah kita je. Tak payah nak keluar rumah. Sebab dia untuk panjat-panjat. Sementara lah. Sementara kena stay at home. So kita pilih crawler. Crawler ialah RC yang paling sesuai untuk dalam masa macam ni. So tak payah nak keluar rumah. Dalam rumah aja. Memang size dia punya ni tinggi. Sebab untuk macam kalau kita nak panjat batu, memang best. Ini memang untuk panjat batu lah. Belajar juga lah punya skill untuk panjat-panjat. Oops, kita cuba lepas. Oops, hati-hati, jalan lagi, lagi pelan-pelan. Oops, okay. Jabatan ni buat ngam-ngam je untuk tayar dia. Lagi, hati-hati. Oops, nak jatuh dah. Oops, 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 lepas, lepas. Oops, oops, oops. Kita kena kukuhkan dulu jabatan. Kita buat lagi next time. Kita cuba panjat kereta. Ni atas cermin kita. Ui, tak ada masalah. Memang best. Kita turun balik daripada kereta. Okay, turun balik. Oops. Oops, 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 oops. Main balik. Okay, turun balik. Tu dia. Tak payah pergi keluar rumah. Turun, turun, turun.